Kali kedua kena repair. Kabel. Aduh, datang nak main radio, kabel solder tak betul. Kabel rosak, antena rosak. Aduh. Tapi orang kaya kita kena layan. So ni kita nak tune balik. Tadi kita baru betulkan balik connector yang rosak. Ni nak tune, apa nama antena ni tadi? 40 CL. 40 CL. Alamak, bahasa Jepun pula. Panjang kan ni? Apa antena ni? Macam ekor pari panjang. HF 40 CL. Ni untuk 7 MHz lah. So ni hari kita nak trim kasih sunat. So untuk kabel dah okey, kita nak tune.